أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah kurnia dan rahmatnya, Allah telah menggerakkan tangan kita, Allah telah menggerakkan kaki kita, dan Allah telah memberikan kita kesempatan untuk hadir ke masjid yang mulia ini, Masjid Fastabiqul Khairat. Kemudiannya Allah memilih saya dan semua yang hadir sama-sama duduk di dalam majlis yang mana disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai Raudatul Jannah, taman-taman surga di dunia. Mudah-mudahan Allah angkat kajian kita pada subuh ini sebagai Raudatul Jannah. Amin ya rabbal alamin. Apa khabar jemaah semuanya? Ya, sehat? Sehat? Baik, sebelum kita pergi ke kajian kitab kita, saya nak tanya nih, sekarang telah masuk ke tanggal berapa? Tanggal berapa? Tanggal 2 bulan apa? Bulan Safar, betul? Betul? Tanggal 2 bulan Safar tahun 1444 Hijriah. Baik. Bila mana kita sebut tentang bulan Safar, saya yakin pasti ada di kalangan kita yang bila sebut bulan Safar nih, apa yang ada dalam bermain dalam fikiran anda? Baik. Orang Arab jahiliyah, orang Arab apa? Jahiliyah. Sebelum datangnya Islam, mereka menganggap bulan Safar itu bulan sial. Bulan apa? Bulan sial, penuh dengan malapetaka, musibah, bala, bencana dari Tuhan. Orang-orang siapa yang menganggap? Orang-orang Arab. Siapa? Jahiliyah. Sampaikan mereka tidak akan melakukan apapun aktivitas yang berkaitan dengan hidup mereka, baik itu pernikahan, baik itu kelahiran anak, kan? Mereka tidak akan sambut apapun acara. Kerana apa? Menganggap bulan Safar ini bulan yang tidak baik, sangat tidak baik. Nah, setelah Islam datang dan setelah berlalu bertahun-tahun, beribu-ribu tahun nih, nah, sangat disayangkan masih ada segelintir orang di muka bumi ini masih lagi menganggap bulan Safar bulan yang tidak baik. Termasuk negara kita Indonesia. Betul?
Betul-betul. Ada yang meyakini bulan ni bulan yang sangat tidak beruntung. Betul. Jadi sampaikan nak buat acara, baik itu pernikahan, khitanan, bangun rumah, pindah rumah, jangan dibuat pada bulan Safar. Itu keyakinan mereka. Kemuncak keyakinannya apa? Pada akhir Safar nanti, Rabu yang terakhir akan buat satu ritual. Saya tidak tahu sini berapa orang Bugis ataupun orang apa kan. Saya tidak tahu antum dah jemaah suku mana ni, tapi saya sampaikan akan ada satu ritual disebut sebagai ritual apa? Bukan ritualnya. Apa nama ritualnya? Untuk apa? Tolak bala. Tolak bala, betul? Baik, dengar baik-baik apa kata Islam. Dari sudut pandangan Islam ni apa? Tidak ada istilah namanya bulan sial. Ingat ni? Apa dia? Tidak ada istilah namanya bulan sial. Nah, keyakinan itu tadi, kepercayaan bahawa bulan ni tak baik, kepercayaan itu disebut sebagai apa dalam Islam? Disebut dengan kalimat tatayur ataupun tiarah. Apa? Tatayur atau tiarah, mempercayai sesuatu yang apa ya, akan terjadinya musibah dan sebagainya. Contoh, piring pecah, piring rumah anda tu pecah, langsung kata apa? Ada yang mau mati. Terus apa lagi? Kalau kucing lewat, nak keluar pergi urusan ni, kucingnya lewat, apa kepercayaan anda? Ada kepercayaan? Atau apa? Cicak jatuh, apa kepercayaannya? Musibah. Nah, ini disebut tatayur ataupun tiarah. Apa? Nah, apa maksudnya? Kepercayaan yang apa ya? Apa sebutnya? Iyalah tatayur. Apa nak sebut di sini? Nah, maksudnya keyakinan yang menganggap bahawa akan mendatangkan nasib tidak baik, kan? Kemudian melihat sesuatu ataupun dengan waktu, baik itu waktu ataupun perbuatan dan sebagainya, menganggap ia mendatangkan musibah, sedangkan tidak ada. Malah apa lagi? Sama macam Malaysia juga sini. Apa dia? Sebelum kita nak keluar rumah ni, tiba-tiba orang tua kita dah siapkan makanan, dah siapkan minuman. Jadi sebelum keluar rumah tu kita nak keluar cepat ni. Jadi kita tak sempat nak makan, kan? Langsung orang tua kata apa? Tak makan pun minimal di apa Pak? Dijamah, betul? Dijamah makanan tu supaya tidak apa? Kempunan, betul, kempunan. Sama bahasa Malaysianya, supaya tidak terjadi apa-apa musibah yang tidak baik terkena pada kita, kecelakaan dan sebagainya. Itu tiarah. Tiarah tidak ada. Maaf ni, walaupun saya dakwahnya seperti ini, orang tua saya, umi saya masih mempercayai seperti itu sampai sekarang. Nah, sebelum keluar rumah kata orang tua saya, nah minum, dah siapkan minuman ni, tak sempat saya nak minum, tergesa-gesa. Maka mereka kata sekurang-kurangnya di apa? Kenapa dengan ni dah habis bateri? Disentuh, dijamah. Dicicipi. Kenapa? Supaya rasanya dah habis bateri ni. Kenapa ni? Okey, baik. Nah, sampai sekarang ada kepercayaan seperti dah habis bateri. Baik. Jadi sampai sekarang masih ada kepercayaan seperti itu. Maka Nabi sampaikan kepada kita. Apa kata Nabi SAW? La safarah, hadis sahih. Apa maksud la safarah? Tidak ada namanya bulan sial, termasuk bulan Safar. Ingat nih, bulan Safar sama juga seperti bulan-bulan yang lain, tak ada bedanya. Faham tak? Sama. Maka jangan menganggap bulan ini bulan yang sangat tidak baik. Kalau anda melakukan seperti itu, maka anda telah menyalahkan waktu, betul? Antum mencela waktu, betul? Siapa yang menciptakan waktu? Allah, kan? Maka Allah sebut dalam Nabi sampaikan kepada kita dalam hadis qudsi. Apa kata baginda sallallahu alaihi wasallam? Allah berfirman, sesungguhnya Bani Adam ni suka mencela waktu. Kan? Suka mencela
waktu, maka aku tersakiti dengan perbuatan Bani Adam ini. Kenapa? Kerana akulah yang mengaturkan waktu dan aku juga yang menciptakan waktu. Jika kalian mencela waktu, seolah-olah mencela Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan pernah berfikiran seperti itu. Maaf, mungkin di sini ada ritual seperti itu. Nah, kalau sekadar acara apa? Sekadar apa? Tradisi, silakan. Tapi jangan mempercayai. Boleh? Boleh? Jangan menganggap bulan ini saja tolak bala, bulan lain tak payah tolak bala. Boleh faham tak? Boleh. Maka kita yakin bahawa semuanya adalah ketentuan Allah, baik itu perkara baik ataupun perkara buruk. Faham tu? Jelas ya? Maka anggap bulan ini bulan yang sama seperti bulan-bulan yang lain. Faham tu? Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Syama'il Muhammadiyah kita. Kalau bulan minggu yang kemarin kita telah bahas tentang adab bertetangga. Betul? Nah, walaupun tidak ada dalam kitab Asy-Syama'il Muhammadiyah tentang bab adab bertetangga, saya ambilkan daripada kitab Adabul Mufrad karangan Imam Bukhari. Jadi boleh kita campurkan. Kalau tidak ada di sini, saya akan ambil daripada kitab Adabul Mufrad. Baik, kita kembali ke kitab Syama'il Muhammadiyah, bab yang ke-40. Setelah bab tentang tidur Nabi SAW, bab yang ke-40, keteguhan ibadah Nabi SAW. Dah masuk ke bab tentang ibadah Nabi SAW. Maka disebutkan dalam hadis yang bernombor 261 daripada Mughirah bin Syub'ah, ia berkata, Rasulullah SAW melaksanakan solat tahajud hingga kedua telapak kaki baginda SAW bengkak. Kemudian ada yang bertanya kepada baginda, mengapa engkau membebani dirimu seperti ini ya Rasulullah, sedangkan Allah sudah mengampuni semua dosamu yang lalu dan masa depan? Maka baginda SAW menjawab, tidak bolehkah aku ingin menjadi hamba yang abdan syakur, hamba yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini menunjukkan bahawa kepada kita, walaupun baginda seorang rasul, tapi baginda sangat sangat rajin beribadah, kan? Walaupun baginda maksum, bebas daripada segala dosa, tetap baginda bangun pada malam hari mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini hujahnya untuk kita, kalau ada orang kata tak perlu solat, cukup berzikir sahaja, ni orang yang sesat. Betul? Kata tak payah solat lagi dah, cukup berzikir, ni orang yang sesat. Kenapa? Nabi SAW baginda yang terbaik. Faham tak ni? Manusia terbaik. Tak ada manusia yang lebih baik daripada Nabi SAW. Tapi baginda tetap mengerjakan ibadah sampai bengkak kaki. Apatah lagi kita manusia yang banyak dosa. Faham tu? Maka dalam bab ni kita akan lihat bagaimana solat Nabi SAW, baik itu solat tahajud dan solat-solat yang lain. Nah, sekarang, mungkin anda pernah belajar dengan kitab-kitab yang lain daripada ustaz-ustaz yang lain. Cuma saya nak sampaikan secara umum bagaimana kualitas ibadah kita. Sudah cukup baik atau tidak? Sudah baik? Sudah atau belum? Sebab saya lihat macam-macam. Bila saya perhatikan jemaah-jemaah di sini, macam-macam fashion dia beribadah. Gayanya, solatnya berbeza-beza, kan? Bukan berbeza-beza, maksudnya ada gaya-gaya yang saya pun nak nanya ni. Antum ni yang mana ikut yang mana ni? Kan? Saya perhatikan ada gayanya, solatnya, ibadah seperti ini. Nah, saya nak tanyakan kepada antum, yang mana yang benar-benar sunnah Nabi SAW? Baik, sekarang saya nanya, ada apa tidak solat wanita dengan solat laki-laki sama atau beda cara solatnya? Sama atau beda? Solat laki-laki dengan solat wanita sama atau beda? Ataupun ada perbedaannya? Cara solatnya beda? Bu, sama atau beda bu dengan laki-laki? Ibu-ibu tak ada ke? Dah balik dah?
Tak ada? Tak ada? Oh, dah ada, Masya Allah. Laki-laki dah hari ni ya, nampaknya. Baik. Nah, solat laki-laki dengan solat perempuan secara umumnya sama, kecuali dalam 5 hal. Kecuali dalam 5 hal. Yang pertama, apa dia? Baik, bab aurat. Bagus. Yang pertamanya, aurat. Kalau laki-laki, auratnya adalah antara pusat sampai lutut. Manakala aurat wanita adalah, nah ni berbeza dalam mazhabnya, berbeza pendapat. Kita ambil mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i, seluruh tubuhnya itu aurat kecuali dua bahagian, yakni wajah dan juga telapak tangan sampai pergelangan tangan. Baik, ni boleh nampak, ni pun boleh nampak. Ni dalam mazhab Syafi'i. Kalau mazhab yang lain, contoh mazhab Hambali, seluruhnya aurat, kan? Termasuk wajah pun aurat, terpaksa tutup. Kalau mazhab Hanafi, kaki bukan aurat. Ni berbeza mazhab. Tapi kita ambil mazhab Syafi'i tadi, wajah dan telapak tangan. Baik, telapak tangan. Baik. Kalau laki solat tak pakai baju, sah apa tidak? Ya, pusatnya tutup lah, bagi celananya tutup. Tak pakai baju, sah apa tidak? Sah pak? Sah apa tidak? Nah, solatnya sah tapi tidak ada adab. Nah, dengan depan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak beradab. Faham tak ni? Jadi sah sahaja kalau laki solat tak pakai baju, cuma tidak beradab. Nah, tapi kalau dia harus tutup apa? Pusatnya. Ni pusatnya, betul? Pusatnya sini. Nah, maaf. Kalau kita antum lihat solatnya, kadang-kadang dia pakai celana apa? Jin. Betul? Celana apa? Jin sama. Celana jin, anak-anak muda. Jadi bila bapak solat ni, contoh bapak di saf yang di belakang, anak muda ni saf di depan. Maka dia pakai celana jin, bajunya singkat, maka dia pun rukuk. Ketika dia rukuk, bapak pun yang di belakang nampak, nampak auratnya, nampak lurahnya lah. Nah, apakah solatnya batal apa tidak? Solat laki tadi batal apa tidak? Kalau bapak yang nampak, dia tak tahu, dia tak sedar, ternampaklah belakang ni, bahagian belakang ni, auratnya yang belakang terbuka, batal apa tidak? Dia tidak tahu, tapi bapak yang tahu. Betul. Selesai solat, tugas anda langsung sampaikan, dek, ulangi solatmu sebab solatmu sudah batal kerana terbuka aurat. Maka laki-laki auratnya antara apa tadi? Pusat sampai lutut. Kan? Pusat sampai lutut. Itu yang pertama perbedaannya. Yang kedua perbedaannya, ketika imam melakukan kesalahan baik dalam bacaan ataupun gerakan, bagaimana teguran laki-laki? Subhanallah, menegur dengan mengatakan subhanallah. Kalau untuk wanita, tepuk paha, tepuk kepala. Yang mana benar ni? Betul, tepuk. Tapi tepuk yang macam mana? Gini. Kalau gini batal. Kenapa? Bukan gerakan solat. Gimana? Baik, lihat dia dalam posisi yang mana. Ketika masih lagi dalam imam baca ayat, maka kalau dia posisinya macam ini, maka cukup tepuk ini. Kalau dia dalam rukuk, maka tepuk. Faham? Dia ikut pada posisinya. Posisi dia solat. Kalau dalam kena rukuk, maka tepuk pahanya. Kalau dia masih gini, maka tepuk gini. Sekali, 2 kali, 3 kali. Kalau dah lebih 3 kali, imam tak faham-faham, mufarakah dulu kan. Jadi ikut saja imam. Kalau selamat mana bukan kesalahan yang fatal. Itu dia perbedaan yang keduanya. Yang ketiga perbedaannya apa dia?
Siapa yang tahu? Nah, laki-laki kalau dia solat dalam solat yang jar, dia mengeraskan suara. Manakala perempuan kalau dia solat dalam waktu solat maghrib, isya maupun subuh, dia memperkecilkan suaranya, perlahankan suaranya. Kalau dia antara wanita sahaja, tak ada laki-laki, boleh tak dia mengeraskan suaranya? Boleh. Tapi kalau di situ adanya laki-laki, maka tidak payah. Kenapa? Menghindar fitnah. Fitnah. 3 dah. Yang pertama tadi aurat, yang keduanya tentang menegur imam, yang ketiga tentang apa tadi? Barusan. Suara. Terus yang keempat dan kelima berkaitan dengan solatnya, gerakan solatnya. Kalau laki-laki dia membuka, ketiak pula bukanya apa? Kalau dia mengangkat takbiratul ihram, Allahu Akbar. Manakala wanita dia bukan dia merapatkan, merapatkan. Kenapa? Terus ketika kita ruku, kita buka. Perempuan dia mendekatkan dengan lengannya tu dekat dengan perutnya. Sama juga ketika sujud, kita buka lebar, kan? Tapi perempuan dia mendekatkan gitu, merapatkan, maksudnya ini terapat. Kenapa? Apa, Pak? Astaghfirullahaladzim. Kalau perempuan ada tersinggung dia, nampak. Kenapa, Pak? Kenapa isteri Bapak solatnya berbeza? Kenapa tak ikut Bapak? Boleh tak dia buka tu Allahu Akbar? Boleh sebenarnya. Boleh dia nak ikut laki-laki Allahu Akbar, tapi lebih baik afdalnya dia merapatkan Allahu Akbar. Kenapa? Apa, Pak? Nah, ini fikih apa dia? Kenapa? Supaya tidak menampakkan bentuk badan. Faham tak ni? Tu dia sebabnya utama. Maka dia merapatkan. Tapi kalau dia nak solat macam laki-laki, boleh, tak ada masalah. Tapi untuk tidak menampakkan bentuk badannya, maka dia solatnya seperti itu, tertutup, merapat, semuanya rapat ke dadanya dan merapatkan perutnya. Faham tak? Jelas. Ni 5 perbezaan antara solat laki-laki dan perempuan. Baik, yang saya nak tegur adalah kesalahan kita dalam solat fardu. Kesalahan kita dalam solat fardu, solat kita secara umumnya, kan? Yang mana yang sunnah, saya dah kata yang ni betul, yang ni salah. Saya dah kata yang mendekati sunnah. Boleh faham? Yang mendekati kepada sunnah. Saya tak kata saya salah, saya tak kata anda pun salah. Masing-masing ada dalilnya. Faham dong? Cuma yang mendekati solat, cara solat Nabi macam mana? Baik. Ketika takbiratul ihram. Nah, siapa nak buat demo ni? Minta bang ni, sini bang. Apa nama Pak? Apa namanya? Nama Bapak? Bang? Lehan. Okey, Bang Lehan. Sekarang saya nak Abang Lehan tunjukkan cara takbiratul ihram. Macam nak solat pertama. Okey, Allahu Akbar. Baik. Nah, betul? Sekali. Allahu Akbar. Baik. Betul? Yakin? Boleh? Apa yang boleh, apa yang tak boleh? Baik, ada 3 model. Ketika tak angkat takbiratul ihram tu ada 3. 1, angkat sejajar dengan bahu. Ni sejajar dengan bahu Bapak. Ni pertama, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yang kedua, di bawah tingginya sampai di bawah telinga. Okey, sini. Yang nombor 2. Yang ketiga, paling maksimal, atas telinga. Nah, jadi kalau Bapak dekatkan tak ada masalah. Makanya 3 model tadi. Sejajar dengan bahu, Allahu Akbar, atau naik sikit di bawah kuping telinganya, jari ni, ataupun yang ketiga sampai atas. Tak ada sampai macam gini. Ni nak polisi nak tangkap kita. Masuk lokap dia, kan? Itu nak menyerah, bukan? Nah, baik, terus tangannya itu tak perlu dilebarkan, maksudnya tak payah dia buka sampai itu. Faham tak ni? Nabi SAW sedang-sedang dan tak tertutup.
Dia sedang-sedang buka, ada sela-selanya. Sedang. Dan apa dia? Ini pun tak perlu antum sampai gini. Allah kan? Tak perlu apa telapaknya tu sampai menolak, tak usah. Dia ke tepi pun tak ada masalah. Dia macam sikit mengkok pun tak ada. Asal jangan terlalu gini. Allahu Akbar. Miring sedikit tak ada masalah. Allahu Akbar. Baik, sekarang ada orang tu dia tak angkat. Dia langsung Allahu Akbar. Sah apa tidak? Enggak sah. Kalau takbir enggak sah. Baik, apa itu takbiratul ihram? Apa maksud takbiratul ihram? Ni. Takbir yang pertama menunjukkan bahawa kita dah mula solat. Wajib apa tidak? Rukun apa tidak? Rukun solat. Takbiratul ihram rukun. Yang rukun adalah kalimat Allahu Akbar. Yang angkat ini adalah sunnah. Jadi dalam mazhab Maliki dia tak angkat, dia langsung Allahu Akbar. Sah apa tidak? Sah, faham tak ni? Sebab takbiratul ihram itu adalah ucapannya, kalimat Allahu Akbar. Yang angkat ini sunnah. Tapi untuk kita menyempurnakan solat, maka kita pun angkat Allahu Akbar. Okey, faham ya? Terus, belum? Tak sabar bapak ni. Belum, modelnya belum selesai. Nah, yang seterusnya, kapan angkat takbirnya? Ni ramai yang saya perhatikan, ada yang dia tak angkat waktu yang harusnya dia angkat. Ni 4 waktu dia kena angkat takbir. Pertama ketika takbiratul ihram. Yang kedua ni bila Pak? Waktu bar ni gitu. Yelah, bar tu terus. Dah, itu takbiratul ihram. Okey, terus. Betul. Ketika bapak nak ruku, Allahu Akbar. Ni yang kedua. Ingat ni, ketika nak ruku, Allahu Akbar. Nabi akan ruku ketika setelah mengangkat takbir. Terus ketiga, sini ramai orang tak angkat. Ketika iktidal, mana? Kan? Ketika iktidal, bangkit dari ruku, sami Allahu liman hamidah, dia pun angkat ketiga. Ni yang mendekati sunnah. Terus bila lagi? Yang keempat. Dari sujud, bangun dari sujud. Bangun dari sujud rakaat ke berapa? Rakaat kedua. Nah, tu dia. Kuncinya apa? Setelah tahiyat. Kalau ada tahiyat awal, maka setelah itu antum bangkit, baru antum angkat. Yang lain tak usah angkat. Faham tak ni? Contoh ni, solat subuh tadi. Berapa rakaat? Ada tahiyat akhir, ada tahiyat awal. Tidak ada, maka cukup antum langsung kan bangkit Allahu Akbar. Tak perlu angkat tangan. Tapi ketika duduk tahiyat awal, bangkit ke rakaat ketiga solat zuhur. Bangkit rakaat ketiga. Allahu Akbar. Rakaat terus rakaat ketiga bangun Allahu Akbar. Rakaat ketiga tu dia. Terus rakaat keempat tak perlu angkat. Cuma setelah tahiyat awal. Ni yang mendekati sunnah. 4 kali takbir diangkat. Ingat, jangan dilupakan. Boleh faham? Pertama takbiratul ihram, kedua ketika ruku, kemudian bangkit dari ruku, setelah yang keempat yakni setelah tasyahud awal. Baik, sekarang sedekap yang mendekati sunnah macam mana? Okey, tangan kanan di atas tangan kiri. Baik. Yang mana pegangnya? Genggam ke, letak ke? Baik, 3 model. Dengar baik-baik. Nabi SAW 3 model. Yang pertama, yang ni bertemu dengan yang ni, terus digenggam. Genggam. Ni yang macam kita buat semuanya. Yang genggam. Yang kedua modelnya letak sahaja, tak genggam. Faham? Yang pertama genggam, yang kedua letak. Ni yang mendekati sunnah. Yang ketiga, dimajukan sedikit. Kan? Allahu Akbar. Dia ke sedikit sini, nak pegang ke lengan, tapi tak sampai ke lengan, dia hampir sini. Kat siku sini. Sini.
Ni 3 yang mendekati sunnah, yang lain semua tak ada. Bukan tak ada maksudnya, tak ada dasarnya, tak ada ikut sunnah. Yang suka orang sini ni. Apa ni? Dia solatnya ada? Ada apa tidak ni? Banyak bapak di sini buat macam tu. Saya perhatikan ramai tu dia miring. Kenapa miring, Pak? Dari mana yang bapak tahu miring dalam tu solatnya? Sakit perut? Pegang duit ke apa sini? Kenapa? Tak ada. Tak ada seperti itu miring. Yang ni kan? Dia ke miring situ. Tak ada seperti ini. Bukan daripada Nabi SAW. Ini bila? Ini ketika hanya solat khauf. Solat apa? Pernah tahu solat khauf? Apa itu solat khauf? Solat ketika kita takut, yakni solat ketika perang. Nah, nanti saya akan buat demo cara solat perangnya. Sekarang solat wajib loh. Baik, ni tak ada dasarnya. Yang pertama tadi apa? Digenggam. Genggam ataupun letak. Tak ada gini. letak sini, letak. Terus okey. Itu sahaja. Yang lain semua tak ada. Terus di mana posisinya? Di atas dada, di bawah perut atau di mana? Itu pusat ada yang pusat. Ini ada. Terus? Baik, ulama semua tidak sepakat dalam hal ini. Kenapa? Mereka tidak tahu posisi sebenarnya Nabi letak di mana. Tapi jumhur mengatakan di antara dada dan pusat. Di antara dada dan pusat. Jadi di atas, kalau mazhab Syafi'i dia naik sikit di atas pusat. Ada yang solatnya di dada, boleh. Ini pun ada. Ada. Teman-teman salaf kita dia gitu. Atas. Nah, dekat atas perut pun, atas pusat pun boleh. Nah, cuma yang tak ada bawah gini, tak ada. Atau tak sampai kerana perutnya buncit ke apa kan? Tak ada. Okey, dah. Seterusnya. Nah, mata ketika bacaannya. Pandangan mata kita dua tempat boleh. Satu di tempat sujud sajadah. Okey, yang pertama menghadap ke arah tempat sujud. Yang kedua menghadap imam. Dua ni boleh. Dua ni mendekati sunnah. Pandangannya imam. Contoh yang solat belakang imam ni, dia boleh lihat ke arah imam. Kenapa? Takut imam ada kesalahan yang dibuat, maka dia boleh mandang. Dan dia boleh, yang afdalnya memandang ke arah tempat sujud kita. Boleh tak pejam mata? Nah, makruh. Kenapa pejam mata itu makruh? Kerana makruh, tak boleh pejam mata. Tapi kalau anda itu tidak khusyuk, kalau buka mata tu takut pandangan ke arah lain, maka anda boleh menutup mata. Boleh, dengan alasan tadi, takut tidak fokus, tidak khusyuk, maka boleh memejamkan mata. Sekarang terus, ketika solat, lupa saya sebelum solat tadi, kalau anda memakai celana ataupun baju yang panjang macam ini, pastikan jangan solatnya seperti digulung. Pastikan ketika solat udah turunkan semua. Kenapa? Makruh ketika solatnya pakaiannya bergulung, kata Nabi SAW. Nah, tak boleh solatnya dalam keadaan bergulung, baik pakaian, baju ataupun celana. Ustaz, celana saya kepanjangan, tetap diturunkan selamat solat. Sebab apa? Supaya solat kita itu dalam keadaan yang terbaik. Faham tak ni? Terbaik. Maka Nabi melarang laki-laki kalau dia solatnya melipat baju, dia gulung. Pastikan kita yang solat jangan seperti itu, diturunkan semuanya. Jelas? Kalau dia rambut yang panjang, maka Nabi kata jangan Kucil. Apa semua? Diikat, dibuka ikatannya. Kecuali untuk perempuan, tak ada masalah. Laki-laki kalau rambut panjang, jangan diikat, dilepaskan ikatan ketika solat. Ni dua hal. Baik, lanjut. Mana tadi? Udah? Sujud udah, duduk lagi. Okey, ruku sekarang. Nah. Ruku bro. Ni kelamaan. Baik, ganti demo. Terima kasih. Okey, terima kasih. Siapa lagi bang. Pak, sini. Yo.
Nah, baru kita belajar ni kan. Selama ni bapak solat ni kan tak tahu yang mana yang benar-benar sunnah apapun tidak. Baik, sekarang ruku. Baik. Allahu Akbar loh. Sekarang dari sini pindah. Dari sini pindah. Okey, pindah ruku. Allah. Okey, Allahu Akbar. Baik. Betul? Salah? Ya, Pak. Sakit lutut Pak ya? Betul atau salah? Tangannya betul. Pegang dengan lutut, okey. Ni udah rata. Udah rata. Apa yang hampir rasa? Gimana lagi? Turun lagi. Aduh, keset. Jangan turun sangat dah bengkok dah tu. Dah, tak pula Pak, sakit pula. Yang lain lah, yang muda sikit. Antum ya, ni. Antum, ni. Ruku. Oh, posisi ruku. Ruku. Allah. Langsung. Okey. Udah benar nak? Belum. Memang baik. Anda semua lihat di sini. Tak apa kalau sini dia belum, kalau letak air itu tak tumpah. Kata Nabi SAW. Tapi kalau nak letak airnya, coba tumpah nanti. Baik. Ni baiklah. Tapi yang kesalahan kita tu di mana? Bukan di sini. Antum terlalu fokus ke sini. Salahnya tu di sini. Ketika palak ni diangkat belum rata. Faham tak ni? Dia langsung naik ke atas. Jadi kepala ni tak boleh jangan gini. Tak boleh pandang ke arah sujud. Tempat sujud tak boleh. Ramek tu dia pandang ke arah sujud. Bila pandang ke arah sujud jadi gini. Betul. Dan tak boleh juga pandang ke arah kaki. Kalau kaki ke bawah udah ini, betul? Ke bawah. Nah, jadi yang mana posisinya? Tempat antum rukuk ni, situ pandangannya. Sini lurus langsung, bukan tempat sujudnya. Sini. Lurus. Nah, pandangannya terus lurus ke bawah, bukan ke tempat sujud. Kalau tempat sujud kepala akan terangkat, maka tidak rata. Faham? Okey, ni kesalahan orang. Terus sami Allahu liman hamidah. Okey. Baik. Pastikan dia ada tomak ninahnya, berhenti sejenak. Okey, terus sujud sekarang. Nah, ketika sujud yang mana dahulukan, lutut ataupun tangan? Antum mana? Antum biasa di mana? biasa dua-duanya. Biasa dua-duanya. Cuba. Angkat tangan dulu, Ustaz. Yang mana dulu? Okey, bangun. Tangan dulu ke lutut dulu? Kalau lagi sakit kaki, tangan. Dua sunnah. Tangan dahulu boleh sunnah. Lutut dahulu pun sunnah. Dua boleh. Tak ada masalah. Dua tak ada persaingan. Dua benar. Baik. Terus. Okey. Baik. Sekarang sujud. Cuba antum posisinya miring gini mak. Supaya semua nampak. Okey. Baik, salah atau benar? Yang pertama, sini, kaki posisi ni direnggang atau dirapat? Renggang atau rapat? Dua benar. Dirapat boleh, direnggang pun boleh. Dua boleh. Dukati sunnah. Terus. Apa lagi? Sini. Tangannya ni direnggang atau dirapat? Yang mana sunnahnya? Direnggang atau dirapat? Dirapat. Tangan ini dirapat. Okey. Terus sejajar dengan bahu ataupun sejajar dengan telinga gitu? Dua boleh. Nah, sejajar bahu boleh, sejajar telinga pun boleh. Okey. Sekarang yang mana harus nempel? Dahi ke hidung? Kalau hidung tak mancung, gimana Pak? Dahi ke hidung? Yang mana 7 bahagian wajib tu dalam mazhab Syafi'i? Dua kan? Terus mana? 2 sini, 2, 4, 5, 6. Kan kaki 2, terus lutut 2, 4, terus tangan 6. Satu lagi mana? Dahi atau hidung?
Dahi. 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 Jadi hidungnya, tapi dalam lebih baik coba semampu kita untuk kenakan hidung. Semaksimal boleh. Kalau tak sampai tak apa. Tapi asalkan dahi kita sampai. Dan dahinya pun bukan seluruh dahi kita. Kalau mazhab Syafi'i bukan seluruh dahi. Tak boleh ada penghalang kalau dalam mazhab Syafi'i. Kalau jumhur, dia kata cukup sebahagian yang kena pun dah bagus dah. Tetap sah. Okey? Terus duduk di antara dua sujud. Okey, betul? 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 Satu lagi ada duduknya yang boleh duduk gini ataupun duduk salah. Satu lagi duduknya apa? Duduk iqa. Bukan. Pula duduk tahiyat. Sini ni, nanti pusing sedikit. Nah. Satu iftirash. Dah buat tadi dah. Yang kedua ni yang mana? Salah, tak boleh. Bukan tak boleh, ni bukan sunnah. Tadi lagi antum duduk atas tadi deh. Mana tadi? Yang pertama tadi, ini pun bukan sunnah. Bukan, tak boleh. Yang pertama tadi betul. Yang mana duduk iftirash? Mana tadi? Yang ni betul tadi, duduk tahiyat antara duduk. Ni satu betul. Yang kedua ni yang mana? Dua tak usah dibengkokkan. Cuba antum dua. Bukan, tak boleh. Tak tahu. Nah, gini. Kalau ada orang duduk tahiyat, duduk antara dua sujudnya gini, ni boleh. Nabi pernah duduk seperti ini. Ataupun yang paling biasa kita buat, ni. Ni iftirash. Ni boleh. Ni ketika bukan tahiyat, ketika duduk antara dua sujud. Nah, ini atau ini. Yang ini semua bukan sunnah. Faham? Ataupun ini. Apalagi yang satu lagi, ini. Ini iqa yang paling dilarang, tak boleh. Seperti anjing. Nabi larang. Itu duduknya anjing, kata Nabi SAW. Okey? Jelas? Baik, tangannya. Nah, ketika duduk di antara dua sujud, tangannya letak di mana? Di atas paha ataupun di atas lutut? Ya, sejajar paha ataupun lutut. Jangan lewat lutut ke bawah. Dua boleh. Di atas paha boleh, di atas lutut pun boleh. Boleh. Tak ada istilah potong tangan neraka lah apalah waktu saya kecil. Ada kepercayaan gitu kan? Dia duduknya gini tak boleh. Ustaz, ini tak boleh, tangan tak boleh. Waktu saya belajar sekolah SD. Rupanya tak ada. Nabi SAW pernah duduk tangannya di atas lutut ataupun di atas paha. Dua-duanya benar. Okey, sekarang duduk tahiyat. Baik, sekarang duduk tahiyat awal. Gimana posisi kaki kita? Tahiyat awal. Itu disebut, jangan tunjuk ana sana. Okey, duduknya iftirash. Ada dua posisi duduk, satu iftirash dan duduk tawarruk. Kalau duduk tahiyat awal, duduknya iftirash dalam mazhab Syafi'i. Okey. Gini, kalau tahiyat akhir tawarruk. Ni namanya tawarruk. Baik, ni berbeza dalam mazhab. Kalau mazhab Syafi'i tadi tahiyat awal duduk iftirash. Kalau tahiyat akhir duduk tawarruk. Kalau mazhab Maliki dari awal akhir sama tawarruk. Ya, mazhab Maliki. Okey, terus kalau mazhab Hanafi duduk iftirash. Tahiyat awal, tahiyat akhir duduknya iftirash. Iftirash. Kalau mazhab Hambali pun sama. Lihat, kalau mazhab Hambali dia lebih spesifik. Lihat solatnya berapa rakaat. Kalau solat subuh 2 rakaat, maka duduknya iftirash. Kalau solatnya 4 rakaat, yang awal tadi duduk tawarruk atau duduk iftirash, akhir tawarruk. Lihat 4 rakaat atau 2 rakaat. Jelas? Okey, sekarang yang paling saya suka, tangan ni. Ketika baca Allahumma salli ala sayyidina Muhammad asyhadu an la ilaha illallah kan. Nah, ketika tahiyat. At-tahiyatullah. Okey, sekarang saya suka nanya pada anda. Anda ni semua ni rata-rata mazhab mana? Yakin? Baik, Syafi'i. Syafi'i kapan dia mengangkat jari telunjuk ni? Nah, sekarang pertanyaan saya, mengangkat jari ini sunnah?
sunnah. Kalau jari ini luka, bayangkan antum luka, boleh tak diangkat jari tengah? Tidak boleh. Sebab hanya untuk jari telunjuk. Bila dia luka, dia tak mampu, maka tak usah angkat. Okey, sekarang ketika tahiyat, baca tahiyat, at-tahiyatul mubarakatuh. Okey, ketika dah kalimat syahadatnya, asyhadu an la ilaha, antum macam biasa. Ikut antum. La ilaha illallah. Okey, asyhadu an la ilaha illallah. Okey, ada orang dia angkat ketika asyhadu an la ilaha illallah, dah angkat dah. Tapi yang benar dalam mazhab Syafi'i, dia angkat tu ketika kalimat illallah. Bukan asyhadu an la, bukan asyhadu an la dia angkat, bukan. Dia angkatnya ketika asyhadu an la ilaha illallah. Illallah, langsung mata ketika angkat, mata memandang ke arah jari telunjuk. Jari telunjuk. Okey? Di awal, di bawah ketika sebab sujud, ketika angkat tahiyat, nah, langsung mata memandang ke arah jari telunjuk. Sekarang, jangan kepala noleh, mata saja mandang, mata je. Mata je. Matanya ke arah jari telunjuk sampai selesai tahiyat kita. Baik, ini mazhab Syafi'i. Bila dah angkat illallah terus sampai akhir kan? Kama shalaita fil alamina innaka hamidun majid, baru tu turun. Sekarang berbeza, empat mazhab dia berbeza. Kan? Kalau mazhab Hanafi, dia angkat ketika asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, turun. Ni mazhab Hanafi. Orang India, Pakistan, Bangladesh. Ni orang-orang kalau anda lihat solatnya seperti itu. Terus kalau mazhab Maliki, dari awal dah angkat at-tahiyatul mubarakatus salawat sampai akhir. Mazhab Maliki dari awal at-tahiyatul. Faham? Kalau mazhab Hambali, Saudi Arabia, imam-imam Saudi, imam Majlis Haram Madinah ni, dia setiap kali kalimat Allah. Makanya bapak lihat ada yang turun naik, betul? Ada kan? Ada kan? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Terus turun lagi. Kan? Terus dia ketika setiap kalimat Allah dia akan naik, turun. Naik tu, turun. Yang lebih dahsyat, yang nah, mutar tu apa tu? Lukis apa? Nah, jangan ketawa, itu satu bahagian daripada mazhab Maliki. Dia bukannya saja-saja angkat gitu lukis, bukan. Dia menulis kalimat la ilaha illallah. Ataupun dia melukis kalimat Allah. Maka tangannya gerak. Ni mazhab Maliki. Dalam mazhab Syafi'i tak boleh gerak macam tu. Boleh membawa kepada batal solat kita. Sebab gerakan berturut tu turut lebih dari 3 kali. Boleh faham? Jadi mazhab Syafi'i tadi adalah ketika illallah sampai akhir. Sekarang pertanyaan saya, macam mana Nah, bukan. Tangannya tu yang mana? Adakah gini atau gini, yang mana? Nah, biar saya lihat seorang-seorang. Nah, lihat seorang-seorang ni. Di sana? Antum gitu, bang? Pak, okey. Okey, imam kita. Imam tak boleh salah ni. Imam tak boleh salah ni. Rata-rata saya lihat, Pak. Sip. Macam-macam gaya ni. Macam-macam gaya saya lihat ni. Macam-macam gaya. Macam-macam gaya. Baik. Nah, 3 yang benar, 3 yang mendekati sunnah. 1, semua jari digenggam. Terus dia digenggam, ni dia angkat. 1, gaya gini. Yang kedua gayanya lingkaran. Jari tengah ni pegang ibu jari, dibuat lingkaran gini. Yang keduanya. Yang ketiga saya lihat apa tadi? Yang dekat. Ni didekatkan dengan jari telunjuk. Yes. Nah, ni 3 yang mendekati sunnah. Saya lihat rata-rata semua betul lah. Nah, boleh luruskan ataupun dibengkokkan. Terserah. Boleh. Dua-duanya benar. Tapi kita lebih baik diluruskan. Faham tum? Baik. Sekarang part yang paling saya suka. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Terus.
Nah, ada orang Assalamualaikum warahmatullah. Ada? Ada yang langsung enggak? Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Yang mana benar? Ada yang lebih dahsyat? Ya. Assalamualaikum warahmatullah. Dibuka, tutup. Assalamualaikum warahmatullah. Tangan buka, tutup. Baik, yang tu bid'ah. Itu baru bid'ah. Itu baru bid'ah. Tidak ada. Dari mana datangnya buka tutup ni? Ada enggak sami Allah kan? Rabbana lakal hamd. Dia buat gini dia. Ada kan? Dia angkat sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamd. Seperti nak doa. Itu pun tak ada. Tak ada. Bukan dalil, memang bid'ah. Sesat dah. Bukan dari Nabi SAW. Yang benar, kalau dia mazhab Syafi'i. Baik, saya sebut mazhab Syafi'i tak beda dalam salam. Tiga-tiga mazhab sama. Apa dia mazhab Syafi'i? Assalamualaikum warahmatullah. Terus Assalamualaikum. Belum. Dia lihat kiblat. Gini ya. Anggap kiblat depan ni. Assalamualaikum. Dia sebut Assalamualaikum. Lihat kiblat. Warahmatullah. Terus balik lagi. Assalamualaikum. Lihat kiblat. Warahmatullah. Ni mazhab Syafi'i. Tiga mazhab yang lain langsung. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Jelas? Tak ada? Tak ada. Tak ada nunduk. Tak ada nunduk. Malah selepas solat saya lihat ada yang ada. Nah, dari mana dasarnya ni? Ni. Ustaz apa ni? Ha? Ada pasir. Pak, tak ada pak. Salam dah selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak perlu usap wajah lagi dah. Tak perlu. Tak ada. Tak ada. Bukan tak ada dalil. Pernah sahabat melihat dia mengusap. Kenapa? Nabi solat dia di padang pasir. Faham? Nabi solat di padang pasir. Ada pasir yang lekat di wajah Nabi SAW. Selepas salam baginda. Faham? Bukan Nabi buat setiap kali solat. Fahim tum? Ini ramai yang kesalahannya. Jadi tak usah usap wajahnya. Tidak ada dalilnya. Kan? Bukan sunnah. Saya tak kata ni haram kan? Saya kata tak ada, bukan sunnah. Bukan sunnah. Baik. Ingat ya. Assalamualaikum. Lihat kiblat. Warahmatullah. Kembali lagi. Assalamualaikum warahmatullah. Baik. Ada pertanyaan sampai di sini? Silakan. Kita salam tadi ada sebagian yang salam kita beriman, imam tidak salam, ada yang ulang salam. Baik. Bila kita nak ikut? Bila nak ikut? Bila nak ikut? Baik. Setelah, okey. Baik. Ada dua pendapat utama. Satunya setelah takbir yang salam yang pertama. Setelah salam pertama baru kita ikut kita imam. Maksudnya baru kita salam ke arah kanan. Setelah imam menyelesaikan takbir salam yang pertama. Assalamualaikum warahmatullah, baru kita pun assalamualaikum. Bila imam pergi ke salam yang kedua, baru kita salam yang pertama. Jelas? Bila imam pindah ke salam yang kedua, baru kita salam yang pertama. Jangan mendahului imam. Nah, dan yang wajib, okey sekarang saya nanya, ada orang tu dia salam dua kalinya ke arah kanan. Nah, assalamualaikum warahmatullah, lagi assalamualaikum warahmatullah. Sah apa tidak? Sah apa tidak? Ataupun dia tak gerakkan kepalanya. Kenapa? Kepalanya apa? Sakitlah. Sakit tengkuk, tak boleh noleh. Dia assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Sah apa tidak? Okey, sakit, betul. Okey, sekarang dia tak sakit. Dia langsung pindah ke dua kali ke arah kanan. Karena yang kedua kali itu sunnah. Baik, salam pertama wajib. Salam pertama wajib, salam kedua sunnah. Jadi kalau dia salam pertama dah ke arah kanan, dah cukup. Dan jelas. Dan kalau dia tak menoleh itu sunnah, yang salam itu yang wajib. Faham? Salam pertama tadi, assalamualaikum warahmatullah. Dah selesai solat dia. Walaupun dia tak menoleh. Sebab menoleh ini sunnah. Okey, ada pertanyaan? Balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Boleh, jangan ada jeda yang panjang. Jangan imam baru selesai wirid baru kita salam, jangan. Maksudnya walaupun imam dah salam, kita terlambat sedikit tak ada hal. Boleh. Tak boleh? Boleh. Dimaafkan. Jangan sampai imam berdoa. Kita tak selesai lagi. Okey, ada lagi? Silakan, Pak. Oh, banyak ni. Dah, terima kasih. Yo. Baik, silakan. Masalah gerakan jari dalam masalah misalnya dalam salat itu kita gatal kan di tangan kita garuk dengan gerakan-gerakan lebih daripada 3 kali tapi khusus jari. Baik. Apakah itu termasuk batal atau makruh? Baik. Dalam mazhab Syafi'i kalau dia bersin, dia nutup mulutnya, kan? Ataupun dia ngantuk, letakkan tangannya. Oh, kan? Tutup dengan tangannya. Ataupun dia garuk tadi gatal. Dan gatalnya itu apa? Yang kecil, tak sampai menggerak semuanya. Sikit ya. Kan? Sikit gerakkan, tak ada masalah. Dimaafkan. Gerakan yang dimaafkan. Kalau digatal, sedikit digerakkan, tak ada masalah. Walaupun berkali-kali. Sebab dia gerakan yang kecil. Gerakan yang kecil. Okey, udah. Kedua, kalau waktu gerakan nilai kita mengikuti itu tidak mendahului, tapi dia bersamaan. Seperti misalnya yang pernah saya lihat dan saya mungkin secara tidak sadar saya juga bisa melakukan itu. Misalnya Allah Akbar, kita sudah tahu misalnya mau ruku, Allah Akbar, kita sama-sama, bukan istilahnya mendahului bersama-sama. Boleh atau tidak? Sebaiknya jangan. Sebaiknya jangan. Tunggu sehingga kalimat arahan tu selesai. Allahu Akbar, dah dengar tu. Walaupun imamnya telat gerakannya, kalimat kita dengar, ikut kalimat tu. So, ada orang tu dia solatnya jauh, dia tak bisa lihat dari depan. Faham tak ya? Dia tak bisa lihat gerakan imamnya, dia lambat ke apa. Jadi dia patokannya adalah suaranya. Kan? Allahu Akbar tu baru kita ikut. Yes, imam dulu. Jangan pernah mendahului, jangan bersamaan, samaan pun tak boleh. Sebaiknya jangan. Nah. Sebaiknya jangan. Takutnya akan bawa kalau dia bersamaan bisa jadi makruh. Kalau dia mendahului bisa batal. Okey? Sip? Nah. Ada lagi? Oh, banyak eh. Silakan. Yang belakang lo. Baik. Setunggu sehingga kalau mazhab Syafi'i tunggu selesai salam pertama. Bila dah imam assalamualaikum warahmatullahi, bila nak salam kedua baru bangun. Ataupun ada orang dia setelah salam kedua baru dia bangun. Dua-duanya boleh. Dua-duanya boleh. Dua-duanya boleh. Okey, ada lagi? Jangan sebelum imam salam dah bangun. Itu tak boleh. Allahu Akbar kan. Ada yang lebih daripada lutut. Boleh. Sedangkan itu pasti tak boleh. Sekarang dia sudah pegang lutut. Waktu mau sejadah ini. Baik. Dia tangannya tu bengkok. Tempat sujud memandang agak lebih. Jadi tangan di sini. Bengkok, ya. Dibengkokkan. Boleh, tak ada masalah. Dibengkokkan, diluruskan, dua-dua diterima. Dua-dua diterima. Boleh. Apa dia? Mata jangan mandang ke arah sujud, takut kepala kita tu berdongak. Itu je. Okey? Terus lagi. Ya, Pak. Tawarruk. Baik. Tapi ada yang lihat kiri, kayak udah terbiasa kiri. Tak boleh. Harus kanan. Harus di kanan. Harus di kanan. Susah juga kiri. Tak pernah saya kiri pula. Baik, tawarruk tu dua boleh. Tawarruk tu dua boleh. Tapi tawarruk ni mungkin bapak jarang lihat. Mungkin di Afrika dan sebagainya. Tawarruk pertama kebiasaannya kaki ni di bawah, betul? Di bawah, duduknya seperti ini. Betul? Ni tawarruk yang biasa. Ada tawarruk yang kedua, kaki ini di atas. Boleh. Ni boleh. Tapi kalau dia ke arah ini, saya pun susah agak ni. Gini, tak boleh. Jangan, tak boleh. Dia menyalahi sunnah. Kaki begini Pak Ustaz. Kalau orang begini kaki boleh tak? Maksudnya, dia, okey, baik. Dia, tawaruk yang benar adalah kaki ini ditegakkan.
Tak boleh di gini. Jangan. Ni tak boleh. Kalau sakit boleh. Kalau macam Pak Asep dia sehat. Kalau orangnya sehat macam Pak Asep tak boleh. Kalau macam bapak-bapak yang tak bisa tegakkan alasan sakit boleh. Ya, ni ikut pada keadaan darurat kita, Pak. Darurat. Kalau orangnya sehat maka ikut seperti yang mana Nabi ajarkan. Kalau tak semampu kita. Nah, walaupun tak rukuknya tak sempurna tadi kan, bapak kan dah tua, tak bisa rukuk sempurna, tak ada masalah. Kalau dia sedikit saja pun, tak ada masalah. Asalkan dia rukuk semampu dia. Jelas? Okey? Ada lagi? Sabar. Belum sampai, sabar loh. Ya, Pak. Pak. Ini pertanyaan kita waktu imam berdiri tidak. Iktidal. Kami Allah liman hamidah. Kita berjemaah. Oh. Makmum itu atau ikut sami Allahu liman hamidah cukup Rabbana walakal hamd Pak bacanya. Itu aja Pak. Baik. Waktu bangun tidak. Imam kan baca sami Allahu. Baik. Ini kan kita baru bahas tentang gerakan, belum lagi bacaan solatnya. Baik. Saya jawab tak? Baik, ketika imam ruku kemudian bangkit sami Allahu liman hamidah, makmum pendapat yang pertama cukup membaca Rabbana walakal hamd. Sebab imam dah baca sami Allahu liman hamidah. Jelas, imam dah bacakan untuk kita, maka kita cukup Rabbana walakal hamd. Tapi kalau bapak pun nak baca sama juga pun boleh. Boleh, dua-dua pendapat diterima. Sebab bacaan dalam solat ini cuma yang lain-lain itu adalah sunnah. Yang wajib Al-Fatihah, yang wajib tahiyat akhir, apa lagi? Yang wajib, kunut pun diperselisihkan lah. Baik, kita ambil mazhab Syafi'i, wajib. Nah, takbiratul ihram, terus salam yang pertama, itu semua wajib dan rukun. Faham tak? Nah, yang lain bapak tak baca surah pendek, tak ada masalah. Bapak cuma diam ketika rukuk pun tak apa. Tak baca subhan rabbiyal azimi itu tak ada masalah. Tak baca tahiyat awal pun tak ada masalah. Tak ada masalah. Kalau orang tak tahulah ya, tapi sebaiknya baca. Sebaiknya baca. Jelas? Apa ialah untuk mazhab Syafi'i sujud sahwi. Kalau jumhur, saya sebut jumhur. Saya bawa 4 ni. Jumhur tak usah sujud sahwi. Sebab yang wajib tahiyat akhir bacaannya. Sip? Okey, udah? Udah. Iya, Pak, yang terakhir. Jangan yang di luar tema. Dalam Masbuk. Begitu belum masuk masbuk. Dalam masbuk ini kita terlambat satu rakaat. Dalam satu rakaat ini tapi bisa melakukan rukun. Setelah melakukan itu berarti kan hitungannya tetap masuk rakaat kan? Iya. Tapi bapak tak sempat baca Fatihah. Baik. Menambah rakaat lagi atau bagaimana? Baik. Nah, dalam hukum masbuk kan, ketika bapak terlambat kan, yang dikira ditertinggal rakaat ataupun harus solat tambah rakaat adalah ketika mana bapak tak sempat ruku bersama dengan imam. Ruku tak sempat bersama dengan imam, minimal jeda waktunya satu bacaan subhanallah. Jedanya tu. Imam ruku ni, bapak langsung Allahu Akbar ruku dengan imam. Jedanya tu. Apa dia? Jeda kan satu tasbih subhanallah. Kalau dia sempat subhanallah kan, maka masuk dalam rakaat, tak perlu nambah. Sekarang pertanyaan bapak tadi, saya tak sempat baca Fatihah Pak Ustaz. Fatihah kan wajib dalam solat. Nah, itu dah ditanggung oleh imam. Sebab bapak solat berjemaah. Jadi dah ditanggung bacaan imam. Ni untuk orang masbuk. Orang masjid pula dia. Orang masbuk. Orang masjid pula maksudnya. Iyalah orang masbuk. Nah, jadi bapak kan tak usah baca sampai ketinggalan rukuk dengan imam tadi. Nah, Saya pernah melihat di samping yang penting takbiratul ihram dalam keadaan posisi berdiri tegak. Ni yang ramai yang salah. Dia nak ngejar imamnya rukuk,
dia langsung Allahu Akbar. Nah, itu tak sah solatnya. Kenapa? Tak, kerana kita takbiratul ihram dalam posisi berdiri tegak. Ni posisi dah bengkok dah. Faham? Allahu Akbar. Salah. Dia harus Allahu Akbar terus. Sama ada yang nak takbiratul kedua terserah. Mau ke tak mau terserah. Tapi Allahu Akbar kan, terus dia rukuk. Ataupun dia Allahu Akbar lagi. Boleh. Sekarang saya melihat tetangga saya sebelah, dia menambah rakaat membaca Fatihah. Hukumnya apa? Apakah itu batal atau sunat atau makruh? Saya katakan dia jahil, belum dia belajar. Jahil saja. Dimaafkanlah kalau dia belum tahu. Dia belum tahu, jahil, maka dimaafkan. Ada, udah. Ya Pak. Kan dah tadi. Bapak tak dengar? Kan baru dia. Kan sami Allahu liman hamida. Allah nak ini boleh, ini pun boleh. Yang tak boleh kepala. Jelas Pak? Ini boleh, lutut boleh, ataupun tangan boleh. Jangan kepala dulu ke bawah. Jelas? Udah siapa? InsyaAllah kalau minggu depan kita sambung lagi dalam bacaannya dan juga solat khauf. Solat khauf. Pernah dengar solat khauf? Tahu tata cara solat khauf? Belum pernah. Nah, siap-siap minggu depan. Kita solat ketika perang tu macam mana? Berbeza dengan solat biasa kita. Solat ketika perang, walaupun bapak hidup ke tak hidup ke terserah kan. Tapi persiapan kita, ilmunya harus siapkan. Okey? Itu saja, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Siapa? Siap, syukur.